Kalau aku boleh nak serukan semua orang, aku nak serukan semua orang. Pakai loudspeaker yang kuat, semua bilang, tuan, jaga-jaga kena tipu Dajjal. Nanti diorang bom aku punya loudspeaker. Kalau aku boleh bikin surat edaran, aku nak edar semua orang. Kalau aku boleh cakap luas-luas, nak cakap semua orang. Tetapi taufik hidayat itu adalah milik Allah. Allah beri kepada siapa dia nak beri, Allah Ta'ala palingkan daripada siapa yang Allah Ta'ala hendak palingkan. Maka siapa yang daya aku sampaikan mesej, sampailah, mudah-mudahan diterima dengan baiknya. Ya, begitu ya. Masyarakat, anda sedang ditipu, masyarakat anda sedang menghadapi sesuatu yang bahaya. Kadang kita kalau jalan ya, saya jalan di KL, jalan di Selangor, jalan di Kelang, jalan di Parit Raja, jalan aku tengok orang ramai-ramai gini semua ya. Agaknya ramai-ramai orang ni, berapa ramai yang sedar bahawasanya kita dalam keadaan bahaya. Kita sedang dalam bahaya dan kita sudah kena dalam full alert dan menghadapi bahaya lagi besar lagi. Berapa ramai yang tahu bahawasanya kita sudah dalam ditipu. Ya. Wallahu alam. Wallahu alam, tak tahu ya. Salah satu cara macam mana ya nak elak ini. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selamat kita berjumpa pada pagi ini dalam majlis baca kitab kita. Semoga Allah ampun dosa kita. Semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Semoga Allah Ta'ala palingkan dari hati kita rasa hendak berbuat maksiat. Kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya kita dapat taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dapat patuh kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada sakit-baki usia kita yang tinggal hanya sedikit saja ini. Kita bermohon kepada Allah Ta'ala akan husnul khatimah. Kita bermohon kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita akan taubatan nasuha, dapat taubat kemudian tidak melakukan dosa selagi selama-lamanya sampailah kita menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sambung baca kitab kita, kiamat hampir tiba. Dengan kita baca kitab ini setiap minggu semakin hampir tuan-tuan sekalian. Tetapi apabila salah satu tanda lagi kiamat makin hampir, semakin satu tanda bahawasanya Dajjal akan keluar ialah orang makin menafikan bahawa dia sudah hampir. Kalau dia masih jauh, orang masih jaga bila Dajjal keluar, bila Dajjal keluar, bila kiamat datang, bila kiamat datang. Tetapi apabila waktunya sudah hampir, salah satu tanda waktunya hampir, orang makin tidak mau terima bahawasanya itu waktunya sudah hampir. Orang makin susah nak terima bahawasanya Dajjal sudah dah nak dekat keluar. Makin orang deny. Kerana kesibukan itu, kerana kesibukan ini ya Allah. Dan keluarnya itu kucing. Keluarnya itu apa adalah untuk mengganggu akan umat Islam, akan mengganggu. Sama ada ganggu selalu memang apa ganggu physically pun dia ganggu apa lagi pulaknya? Ganggu physically pun dia ganggu, lagi ganggu apa dia? Ganggu dari sudut kerohanian kita pun dia ganggu. Pokoknya dia nakkan kita jadi kufar dan tidak cukup itu juga bahkan ganggu kita dalam sudut fizikalnya. Dan Allah Ta'ala izinkan, sebab zaman sudah akhir, Allah Ta'ala izinkan dia untuk menggunakan segala prasarana yang ada atas muka bumi ini. Langit mereka boleh pakai, hujan mereka boleh pakai, mereka boleh buat hujan di sana, boleh mereka tahan hujan di sini. Sampai nanti takdirnya kalau setengah tempat kemarau, setengah tempat mereka hujan lebat, begitu. Hujan pun mereka boleh kontrol. Dia boleh lebatkan. Kucing. Cuba tengok Sumantri masukkan dalam. Dia tak biasa kat luar. Yang hitam putih masukkan dalam. Jadi apa tadi kita katakan? Allah izinkan. Segala ada prasarana di atas muka bumi ni Allah Ta'ala izinkan. Hatta malaikat pun Allah Ta'ala izinkan mereka menggunakan malaikat. Mempergunakan malaikat bagi muslihat mereka, bagi di ayah mereka. Sehingga seolah-olah apabila didengarkan Allah Ta'ala akan perbicaraan malaikat kepada manusia, seolah-olah malaikat sokong kepada mereka. Bermakna malaikat pun mereka boleh make use. Malaikat pun boleh make use. Berbagai-bagai lah, berbagai-bagai semua. Prasarana kita mengatakan segala infrastruktur yang ada atas muka bumi ini, mereka Allah izinkan mereka untuk pakai. Kenapa? Dunia sudah akhir. Dunia sudah akhir, waktu sudah habis ya. Memang Allah Ta'ala bukakan. Kenapa lagi? Pasal mereka makhluk Allah. Walau macam mana pun mereka tetap makhluk Allah. Maka Allah Ta'ala apabila mereka minta, Allah izinkan. Apabila mereka minta, Allah izinkan ya.
Allah izinkan, maka Allah izinkan mereka pakai. Yaumil akhir, begitu menunjukkan dia pemberian Allah Ta'ala tu luas pada setiap makhluknya. Sampai yang jahat minta pun Allah Ta'ala beri, tapi mereka minta yang jahat. Maka mereka minta yang jahat, maka mereka minta yang jahat, maka Allah Ta'ala beri yang jahat. Bagi orang-orang mukmin kena waspada senantiasa. Tak masuk dia, tak masuk. Tak ada ya, dah lari. Okay. Begitulah ya. Begitulah kehidupan. Nanti kita tengok ya, macam-macam cabaran akan datang. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 30. Masyarakat yang menyongsong kedatangan Dajjal. Menyongsong kedatangan Dajjal tu asyain the era of Dajjal. Tu asyain the era of Mahdi akan berlaku perang besar. Tu asyain the era of Mahdi akan ada ulama-ulama yang salih. Ulama-ulama yang sanggup berjuang. Ulama-ulama yang concern sangat tentang umat akan terbit. Untuk asyain Dajjal akan timbul orang-orang ahli keduniaan. Untuk menyongsong kedatangan Dajjal akan timbul Dajjal ni yang palingkan daripada Allah. Makin palingkan Allah dunia. Maka orang-orang mukmin yang berjiwanya keduniaan akan sangat banyak. Akan sangat bekerjasama dengan orang-orang kufar yang memang hatinya ingat akan dunia semata. Dan akan timbul juga siapa? Dajjal ini sifatnya menyesatkan. Maka di kalangan orang mukmin akan timbul ulama-ulama na'udzubillahi min zalik yang menyesatkan umat. Yang menyesatkan umat. Yang hukum Allah Ta'ala dia tak nak bilang, dia tak nak berhukum. Macam kalau orang-orang jahat dah tentu. Dia tak nak pegang hukum, dia bikin sesuka-suka hati dia. Orang-orang gini masih hendak dipandang sebagai baik. Masih hendak rasa seolah-olah baik. Maka apa? Hukum Allah dipusingkan, hukum Allah diterbalikkan. Dan mereka menyebutkan inilah hukum Allah. Inilah hukum Allah. Jadi mereka tidak merasa bersalah. Mereka rasa mereka masih tetap atas landasan. Tetapi sudah jauh menyimpang daripada landasan. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah wahai Rasulku, hendakkan aku khabarkan kau tentang orang yang paling rugi sekali, orang yang sesat jalannya. Ada jalan. Dhalla sa'yuhum, sesat jalannya. Ada jalan tapi sesat. Tapi mereka mengatakan, mereka menyangka mereka lah yang paling baik sekali perbuatan mereka itu. Mereka itu adalah orang yang tidak akan hadap akan rahmat akan Tuhannya. Semuanya begitu. Na'udzubillah min zalik ya. Berarti Nabi mengatakan yang aku takut untuk kamu lebih daripada 30 dajjal, iaitu ulama-ulama su'. Mereka yang prepare orang untuk berpaling daripada akidah dan juga syariat yang sebenarnya ya. Dan orang berani membuat perkara-perkara yang salah dan mereka tak rasa mereka buat perkara yang salah. Pada mereka benar. Benar. Begitu ya. Allah meletakkan hukum semua, dipasangkan segala dalil dan ayat Quran, dipilih hanya untuk menyesuaikan hati dia. Na'udzubillah. Apabila kita hendak membandingkan ajaran Dajjal yang sesat ini dengan realiti fikiran masyarakat kita pada hari ini, kita akan dapati bahawa pemikiran Dajjal telah mulai teresap dalam pemikiran masyarakat. Apa dia? Nakkan dunia. Apa dia? Degil. Apa dia? Buat jahat tapi nak bilang dia baik. Yahudi kan gitu. Dia buat jahat tapi bilang dia yang baik. Nak buat. Kalau jahat dah tentu jahat, bilang jahat. Segala orang-orang perompak, segala lanon, dia jahat tapi dia bilang dia jahat. Tetapi orang-orang jahat yang mengatakan dia baik. Tapi hakikatnya jahat. Ya. Yang lebih menyedihkan lagi, pemikiran seperti ini kian hari kian bertambah pengaruhnya. Inilah yang kita maksudkan dengan istilah masyarakat yang menyongsong kedatangan Dajjal. People whom usher in the era of Dajjal. Mereka yang bawa masukkan ini. Sampai masyarakat meresap dalam masyarakat, Dajjal datang ibarat sekarang mereka yang issue form. Dan orang semua sudah tick. Yes, aku agree. Dah sign pun. Tinggal tunggu Dajjal datang, chop, member. Terus. Allah. Sekarang form pun sudah sign. Segala kriteria yang patut jadi pengikut Dajjal, semua mereka dah agree. Mereka sudah tengok, mereka sudah agree. Ini betul. Semua dah tick. Hanya mereka sudah sign sekalipun dan dah diterima sebagai keahlian pun. Bahkan kalau tak dapat form, menangis-nangis nak jadi ahli form. Allah akan merayu-rayu, akan minta. Na'udzubillah min zalik. Cuba orang bilang ini form Dajjal tau. Bodoh kau. Ini form yang sebetulnya.
Inilah agama yang sebetulnya. Kalau dalam sebagai-bagai bidang, mereka akan ditipu dalam berbagai-bagai bidang. Dan berbagai-bagai bidang juga ulama akan nasihatkan. Tetapi berbagai-bagai bidang juga mereka nafikan. Bukan, inilah makanan yang sebetulnya. Inilah vitamin sebetulnya. Inilah ekonomi yang sebetulnya. Inilah obat sebetulnya. Inilah ajaran agama yang sebetulnya. Allah berbagai-bagai bidang daripada besar sampai kecil. Daripada setiap bidang kita semuanya tu dia akan mengatakan itulah yang sebetulnya. Inilah Islam sebetulnya. Inilah hiburan yang sebetulnya. Allah. Inilah pengobat jiwa yang sebetulnya. Padahal semuanya adalah palsu belaka, ya. Artinya masyarakat kita yang ada sekarang ini telah beransur-ansur menuju ke arah pemikiran Dajjal dan berusaha ke sana sehingga nantinya apabila Dajjal muncul, masyarakat kita memang akan menerima pemikiran Dajjal yang sesat itu. Lepas tu ya kita tengok Dajjal keluar, apa orang kok boleh tak mau tolak dia? Apa orang tak boleh reject dia? Dia ngaku Nabi, dia ngaku Tuhan, dia bawa itu semua gitu. Apa tak ada orang ramai-ramai pukul dia ke, halang dia ke begitu ya. Walau dia macam mana pun, tapi kalau sampai 100 orang, 200 orang keroyok dia kan tak boleh bikin apa-apa. Keroyok dia, sambut dia ada lagi. Dan setiap mereka tidak merasa mereka pada Dajjal tu. Setiap mereka merasa kami yang buat ni benar, yang kami buat ni benar, yang kami buat ni benar, yang kami buat ni sepatutnya, yang kami buat yang elok, kamu yang patut mencontohi kami dan ikut kami. Sejak bila ni ya? Sejak zaman Nabi Adam AS. Sebab itu setiap Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul tidak tinggal mengingatkan umatnya tentang fitnah Dajjal. Dajjalnya kemudian akhir zaman, tapi fitnahnya sudah ada sejak daripada zaman dahulu kala. Degilnya, angkuhnya, ingkarnya. Satu generasi transfer kepada satu generasi. Generasi yang berikutnya tu lebih kuat lagi pegangannya. Satu generasi demi satu generasi. Ada generasi pulanya ada penasihat-penasihatnya, ada penyelamat-penyelamatnya. Ada juga yang makin ingkar, makin jauh melepaskan diri daripadanya. Dan terus sampailah satu masa lagi makin menyeluruh dan makin kuat lagi pegangannya terhadap ideologi kedajjalan ini, ya. Sehingga susah sekali, ya. Apa nak bikin ya? Kalau aku boleh nak serukan semua orang, aku nak serukan semua orang. Pakai loudspeaker yang kuat, semua bilang, tuan-tuan, jaga-jaga kena tipu Dajjal. Nanti diorang bom aku punya loudspeaker. Kalau aku boleh bikin surat edaran, aku nak edar semua orang. Kalau aku boleh cakap luas-luas, nak cakap semua orang. Tetapi taufik hidayat itu adalah milik Allah. Allah beri kepada siapa dia nak beri, Allah Ta'ala palingkan daripada siapa yang Allah Ta'ala hendak palingkan. Maka siapa yang daya aku sampaikan mesej, sampailah, mudah-mudahan diterima dengan baiknya, ya. Begitu ya, masyarakat anda sedang ditipu, masyarakat anda sedang menghadapi sesuatu yang bahaya. Kadang kita kalau jalan ya, saya jalan di KL, jalan di Selangor, jalan di Kelang, jalan di Parit Raja, jalan aku tengok orang ramai-ramai gini semua ya. Agaknya ramai-ramai orang ni, berapa ramai yang sedar bahawasanya kita dalam keadaan bahaya. Kita sedang dalam bahaya dan kita sudah kena dalam full alert dan menghadapi bahaya lagi besar lagi. Berapa ramai yang tahu bahawasanya kita sudah dalam ditipu. Ya, wallahu alam tak tahu ya. Salah satu cara macam mana ya nak elak gini, sekat dia tak boleh, Allah izin. Sekat dia Allah Ta'ala izin ya. Sebab itu ya, kita akhir zaman ya, ujian kita ni ya kita kena jaga 3 ya. Pertama, sebab kita masih belum mati. Kita masih belum masuk akhirat. Kita masih dalam dunia. Lepas itu makhluk masih boleh ada, Allah izin makhluk punya campur tangan, makhluk punya kerja. Segala apa yang kepayahan, kesusahan yang kita hadapi selepas mati, memang semua direct daripada Allah. Tak ada satu makhluk yang boleh campur. Kecuali Allah yang arahkan malaikat pun tu Allah juga semua gitu ya. Tapi tidak ada makhluk yang boleh campur, tidak ada Allah izinkan. Apatah lagi yaumil qiyamah lagi. Hari yang Allah Ta'ala menyebutkan Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, raja pada hari kiamat kemudian. Hari yang Allah Ta'ala tanya, limanil mulkul yaum, untuk siapa kerajaan hari ini? Dijawab, lillahil wahidil qahar. Senang kau dapat, susah kau dapat, wal amru yauma idzil lillah. Segala urusan hari ini adalah semua bagi Allah. Semuanya dari Allah directly. Tidak ada
orang yang beri, tidak ada. Kalau kau susah, kau tak boleh bilang, kalau umpamanya lah dapat susah di mahsyar, kau tak boleh bilang ini orang sihirkan anak sebab itu anak kena dapat api. Tak boleh. Dah semua dari Allah istilahnya. Dan kalau kau dapat nikmat pun kau tak boleh bilang fulan yang beri anak minuman ini. Semua dari Allah semata-mata. Makhluk dah tak ada cerita lagi ketika itu. Tapi selagi masih kat dunia, masih lagi kau kena jaga dua makhluk ya. Nombor satu, apa yang kita hadapi sekarang ini semuanya, senang baik, susah baik, semuanya adalah ujian dari Allah. Hatta kita dapat ibadat, hatta kita dapat sembahyang, itu juga dari Allah. Hatta orang ganggu kita, hatta kita terganggu, hatta kita dalam cuaca yang tak elok, hatta apa semua, of course memang semuanya di balik itu semua dari Allah. Untuk uji kita. Tengok kita elok ke tidak elok, layak ke tidak layak untuk lulus pada tahap yang berikutnya. Dari Allah. Tetapi di situ kena jaga lagi dua makhluk. Satu, makhluk-makhluk yang jahat. Syaitan, iblis dan kuncu-kuncunya dari kalangan jin dan juga manusia. Ya. Allah masih benarkan lagi. Kerana masih dalam dunia. Allah masih benarkan lagi. Jadi macam-macam mereka akan make use. Pemikiran baik, sihir baik, teknologi baik, segala apa-apa kimia baik, mereka akan gunakan dan Allah Ta'ala luluskan. Allah Ta'ala luluskan. Maka kita yang terkena siapa? Kita. Terkena kita. Jadi sama ada kita dapat ujian direct daripada Allah untuk test kita, ataupun untuk tapis kita, biar kita tak masuk dalam grup, na'udzubillah, pasal kita tak layak. Dan satu lagi gangguan yang memang daripada makhluk Allah. Kena jaga-jaga. Kalau kita dapat umpamanya lah, kita kehilangan barang, umpamanya sekarang ini kita kehilangan barang. Tentulah kita tahu untung jahat, untung baik semua dari Allah. Tapi ada kemungkinan di situ ada campur tangan manusia yang buat kacau. Ada kemungkinan perompak yang datang ambil, ataupun ada kemungkinan jin yang sembunyikan. Masih tetap ada. Sebab golongan jahat, Allah Ta'ala izinkan mereka untuk buat-buat jahat. Kalau kita sakit sekarang, ujian dari Allah, balak dari Allah, betul. Tapi jangan tolak kemungkinan bahawa ini ada tangan-tangan jahat yang buat sampai kita jadi sakit. Jangan tolak kemungkinan. Umpamanya, ada kemungkinan Allah masih izin orang racun kita. Ada kemungkinan Allah masih izin orang sihir kita. Tapi kalau dalam kubur kau sakit, ada kemungkinan orang sihir kita tak? Ada kemungkinan orang racun kita tak? Tak ada. Sekarang, jangan tolak kemungkinan-kemungkinan itu. Jangan tolak kemungkinan-kemungkinan. Jangan anggap semua dari Allah, terima saja. Memang dari Allah, semuanya di baliknya. Tapi di situ makhluk-makhluk masih ada peranan dan Allah Ta'ala masih kasih izin. Maka di sini yang kita kena buat, yang kita cuba nak sampaikan adalah apa? Kau kena jaga-jaga terhadap makhluk juga. Kau kena jaga-jaga terhadap makhluk juga. Kau kena be aware terhadap tipu mereka senantiasa. Dan makhluk-makhluk yang mana? Makhluk-makhluk yang Allah Ta'ala sebut mereka sebagai musuh. Musuh Allah. Yang Allah Ta'ala mereka sebagai musuh. Aduun mubin. Musuh yang nyata. Ambillah mereka sebagai musuh. Jadikan mereka sebagai musuh. Kalau kita dengan musuh macam mana? Kita waspada senantiasa. Kalau musuh kita ada musuh macam mana? Apa perkara berlaku sama kita mesti cakap. Jangan-jangan ini musuh aku yang bikin tak? Jangan-jangan musuh. Betul tak? Orang kalau ada musuh, lagi kalau banyak musuhnya, pagar rumahnya pecah aja. Tengok. Jangan-jangan musuh aku yang sondol. Bisnesnya tak laku aja. Jangan-jangan musuh aku yang sihir. Ya tidak? Nah, orang kalau ada musuh ya, dan kita memang ada musuh. Iblis ketuanya dengan dibantu oleh segala kuncu-kuncunya daripada jin dan manusia juga. Syaitan jenis jin dan syaitan jenis manusia. Maka apa perkara berlaku dalam yang kita hadapi, kerumitan dan kepayahan, hatta kesenangan sekalipun, kena be aware. Ada tak musuh-musuh punya kerja dalam perkara yang aku sedang hadapi ini. Nah, tiba-tiba kita dapat hadiah besar. Jangan terus buka, jangan terus seronok. Kadang-kadang musuh yang hantar. Kadang-kadang musuh yang hantar. Kita, dapat kek sedap, tapi dalam ni taruh racun tikus. Umpamanya ya. Apa yang kita dapat kena jaga-jaga. Baik senang, baik jahat, baik buruk, baik apa semua. Dari Allah, Alhamdulillah. Dari Allah, aku sabar. La hawla wa la quwata illa billah. Namun kena tengok, ada kacau musuh. Kena senantiasa waspada terhadap mereka. Kena waspada terhadap mereka semua ya. Dan kena pasang su'udzon terhadap mereka senantiasa. Dan salah satu caranya tak ada tidak lain damping pada Allah. Damping pada Allah. Damping pada Allah, serah pada Allah. Kita tak tahu kan orang jahat nak tipu kita.
Kita tak tahu kan orang jahat nak tikam kita. Kita tak tahu orang jahat nak racun kita. Allah tahu. Apabila kita damping dengan Allah, segala rencana mereka akan batal. Segala rencana mereka. Dan kalau kena pun, kita kena, tetapi kita disambut oleh Allah menjadi kafarah bagi dosa kita. Bukan masuk dalam kita sama-sama dikerjakan oleh Allah Ta'ala menerusi mereka. Tetapi kita diuji oleh Allah Ta'ala menerusi mereka. Lain ya. Yang ada betul-betul dibinasakan Allah Ta'ala menerusi mereka. Yang ada pula diuji oleh Allah Ta'ala menerusi mereka. Tapi kena aware-nya mereka, kena senantiasa. Waspada terhadap mereka, kena senantiasa. Ada tak ini kerja-kerja musuh Allah? Ada tak ini kerja-kerja orang jahat? Ada tak ini kerja-kerja iblis dan kuncu-kuncunya? Kita waspada, kita jaga, insya-Allah kita selamat. Lebih-lebih lagi kalau kita nampak betul-betul ini adalah kerja mereka. Ini adalah kerja-kerja mereka. Lebih kita dapat selamat ya. Selalu saya contohkan ya. Kenapa kita bilang ada kemungkinan apa-apa yang berlaku, ada kemungkinan campur tangan jahat daripada manusia? Bahawa Allah Ta'ala bilang, Zaharal fasadu fil ardi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahir kerosakan atas muka bumi dan juga di lautan bersebabkan lantaran perbuatan tangan manusia. Tangan manusia. Tangan manusia. Soal kata tangan manusia ya. Bermakna kau jangan menafikan bahawasanya ada tangan manusia yang boleh campur ya. Untuk kami rasakan sebahagian daripada apa yang telah mereka lakukan. Semoga mereka kembali. Ujungnya mesti kembali. Kalau kembali, kau selamat. Tak kembali, kau rasa apa yang akan kau buat. Tentang timbulnya kerosakan atas muka bumi dan juga lautan ini daripada tangan manusia. Apa maksud dengan tangan manusia? Boleh berbagai maksud. Sama ada, lantaran tangan manusia timbul kerosakan, sama ada manusia ini, tangan tu maknanya usaha manusia ya. Maknanya manusia ini melakukan maksiat. Manusia ini melakukan kederhakaan. Manusia ini melakukan perkara-perkara yang melampaui batas. Tapi physically dia tak rosakkan alam tau. Dia tidak tebang pokok. Dia tidak cemarkan sungai. Dia tidak cemarkan lautan. Physically dia tidak merosakkan muka bumi ini tau. Tapi dia buat macam-macam kemungkaran atas muka bumi ini. Lantaran itu Allah murka. Dengan Allah murka, maka rahmat Allah Ta'ala tahan. Maka dengan Allah Ta'ala murka, bala Allah Ta'ala turunkan. Rosak tak jadinya muka bumi ini? Rosak atas muka bumi lantaran apa siapa? Perbuatan tangan manusia. Physically mereka tidak tebang itu dan ini. Physically mereka tidak rosakkan. Tetapi kederhakaan mereka mengakibatkan tindakan Allah Ta'ala sehingga rosak muka bumi ini sebagai balasan bagi mereka. Could be. Could be juga mereka tidak niat nak merosakkan, tetapi mereka menyalahgunakan dunia. Physically mereka terkacau dunia. Mereka tebang pokok semau-maunya, mereka hakis gunung-gunung, pokok apa itu segala apa bukit-bukit itu kan pasak bumi. Mereka ratakan semua umpamanya. Mereka racun tanah sana, mereka racun tanah sini. Tapi dengan niat sebetulnya bukan untuk nak merosakkan tau. Konon-konon pembangunan lah. Mereka tak nak kotor, tak nak apa semua, mereka tuang ke dalam lautan, semua itu. Semua itu dengan niat apa? Pembangunan kan. Tetapi secara tak langsung rupanya dengan perbuatan mereka itu menimbulkan rosak atas muka bumi ini. Rosak atas muka bumi ini. Itu pun boleh jadi dengan lantaran perbuatan tangan mereka jadi rosak atas muka bumi ini. Dan mereka membuat kerosakan, physically rosakkan atas muka bumi ini, tapi dengan niat konon sebagai pembangunan, sebagai kebaikan, sebagai untuk kehidupan. Tapi sebetulnya mereka dah rosakkan muka bumi ini. Yang ketiga, memang sengaja merosakkan muka bumi ini untuk timbulkan huru-hara. Memang sengaja. Ibaratnya apa ya? Ibaratnya lah, jiran rumah kita sebelahnya banyak pokok-pokok besar. Sengaja aku racun pokok dia, biar pokok dia tumbang, timpakan rumah orang tu. Aku buat rosak muka bumi tak? Tapi aku gunakan kerosakan untuk binasakan orang lain. Memang aku buat dan memang aku buat untuk menimbulkan kerosakan dan memang untuk binasakan orang lain intentionally dengan tujuannya. Yang pertama tadi bukan dia nak merosakkan muka bumi, tapi banyak maksiat. Akibatnya rosak juga atas bumi dan juga lautan. Yang kedua dia buat dengan konon-konon kebaikan.
Dia buat konon-konon dengan demi kebaikan. Tetapi rupanya dah bawa kepada kerosakan. Yang ketiga, memang buat kerosakan untuk membinasakan. Dan itu semua Allah Ta'ala izinkan. Jadi kalau orang yang jirannya ada musuh dengan jirannya, tiba-tiba pokoknya tertimpa rumah dia, tak banyak sikit kena tengok. Oh, rupanya jiran aku dah main kotor. Rupanya jiran aku dah pasang anyanya. Maka terhadap pokok-pokok yang lain kau kena jaga. Terhadap perkara-perkara yang lain kau kena jaga. Bermakna musuh kau dah mula menyerang kau. Musuh kau dah menyerangkan. Menggunakan apa? Prasarana yang ada sekitaran ini. Tak ada benda lain. Benda-benda natural juga mereka gunakan. Mereka gunakan benda-benda natural. Mereka akan hantar parang. Mereka akan hantar pedang. Mereka akan lempar batu. Mereka juga akan boleh buat apa tau? Sengaja depan rumah kau ada parit, galikan parit besar-besar biar air itu mengalir ke rumah kau. Dia akan menggunakan natural resources juga. Mereka akan menggunakan natural resources dan Allah izin. Jadi kita kena jaga, ini ujian daripada Allah, betul. Kena kejaga, ini ada kacau orang jahat punya tangan ke tidak? Ini ada orang jahat punya tindakan ke tidak? Kena be aware, senantiasa. Dan satu lagi kena jaga. Yang kena jaga apa? Dalam waktu yang sama juga, ada pasukan penyelamat dari Allah. Ada orang saleh, ada wali-wali Allah. Jangan kau dalam senantiasa dalam ujian Allah dan kau dan senantiasa dalam gangguan musuh-musuh Allah. Tetapi ada penyelamat daripada Allah, kau lepaskan pula yang ketiga ni. Kena cari yang boleh menyelamatkan kita, yang boleh membimbing kita, yang boleh buka minda kita, yang boleh beri nasihat kepada kita. Jangan dalam huru-hara gini, pasukan penyelamat datang, kau buat bodoh, kau tolak dia pula. Bahkan kau bilang pasukan penyelamat yang bawa kerosakan. Allah, kena hati-hati. Tiga-tiga ni kena hati-hati ya. Jadi kita kena tengok semua ini daripada Allah, tapi kena tengok ini Allah masih izin. Allah masih izin. Walaupun hidayat daripada Allah Ta'ala, tapi kau kena rangkul, kau kena grab, kau kena ambil, kau kena damping pasukan penyelamat. Allah izinkan keselamatan dalam tangan dia. Allah Ta'ala izinkan keselamatan dalam tangan dia. Walaupun semuanya daripada Allah, tapi mungkin segala kerosakan dan bencana itu daripada musuh Allah. Allah masih izin tangan-tangan dia buat kacau pada kita. Untuk Allah rasakan sebahagian daripada apa yang mereka lakukan. Sebahagian tau. Jadi kadang-kadang orang jahat bikin macam-macam. Kalau dalam ketiga-tiga jahat lah tu tadi kita mengatakan. Jahat maksiat kah? Jahat merosakkan alam sekitar kah? Ataupun jahat yang digunakan alam sekitar untuk rosakkan orang. Dalam ketiga-tiga ini, kalau betul-betul Allah Ta'ala nak tindak, tak tertanggung oleh kita. Bukan hanya tsunami saja. Bukan hanya apa. Macam kaum Ad terimalah. Macam kaum Samud terimalah. Macam kaum Lut terimalah. Tetapi Allah Ta'ala merasakan sebahagian. Sebahagian saja. Termasuk orang jahat punya nak kita berkata tadi, nak racun pokok kita ke nak apa semua. Termasuk itu sekalipun yang Allah Ta'ala luluskan still sebahagian saja. Maka bermakna apa? Pada sebahagian besar, kau masih boleh selamat. Kalau engkau aware, kalau engkau sedar. Kalau engkau tak sedar, makin banyaklah bahagian-bahagian kerosakan yang kau akan terima. Yang Allah Ta'ala rasakan sebahagian. Tak full. Dari tindakan Allah, dari yang diluluskan oleh Allah terhadap rencana orang jahat, still dengan rahmat Allah Ta'ala, sebahagian saja yang diluluskan oleh Allah Ta'ala. Sebahagian saja yang ditimpakan oleh Allah Ta'ala. Kalau kau berjaya, kalau kau dapat waspada, maka setakat sebahagian itu saja yang kau rasa. Tetapi kalau bahkan kau merangkul itu fitnah, bahkan kau agree dengan itu ujian, bahkan kau suka pulanya, bukan kau rasa ini yang patutnya, maka kau dapat full nanti. Dapat full daripada Allah Ta'ala akan lepaskan semua. Kau akan dapat rasa kesengsaraannya. Ya, baik. Bahkan sebagian masyarakat merasakan kemunculan Dajjal ini memang satu perkara yang sangat ditunggu-tunggu dan Dajjal itu sendiri dianggap sebagai tokoh terkini, up to date, latest, yang diharap akan menyelamatkan masyarakat. Sebab itu dia keluar bukan sebagai Dajjal yang kita takuti, dia keluar sebagai penyelamat berbagai-bagai bidang. Tetapi yang dibilang kita dalam teruk, bohong. Dia kasih solusinya pun bohong.
Orang tak akan keluar, tak akan keluar, orang tengok, wah, ini Dajjal. Tapi kok baik ya? Orang tak tengok Dajjal, orang tengok ini orang baik. Inilah orang baik. Inilah yang kita tunggu-tunggukan. Kita tak tahu rupanya kita dalam susah. Kita tak tahu rupanya kita dalam lapar. Kita tak tahu rupanya kita dalam sempit. Kita tak tahu rupanya kita dalam sakit. Nasib baik dia kasih tahu kita. Padahal memang tak sakit. Padahal memang tak lapar, padahal memang tak sempit. Dia yang bawa, anda sakit, anda miskin, anda susah, anda dalam bahaya, padahal tak ada apa-apa. Kita pun ingatkan, nasib baik dia kasih tahu kita, nasib baik dia yang alertkan kita. Ini solusinya. Kalau ikut solusinya, baik-baik tak sakit jadi sakit. Kalau ikut solusinya, baik-baik tak miskin jadi fakir, baik-baik tak lapar jadi kebulur. Begitu ya, punya tipu. Tapi orang akan bilang, nasib baik ada dia ya. Orang pun berebut-rebut nak ikut solusi dia. Orang pun berebut-rebut nak ikut solusi dia. Oh, Mr. Dajjal, Mr. Dajjal. Ya, terpanggilnya tak Mr. Dajjal lah. Panggilnya apa? Mr. Hero. Agaknya lah ya. Panggilnya Hero. Begitu ya. Tuan besar, Tuan penyelamat. Allah. Senyum aja dia. Dan orang-orang semua tak tahu. Kecuali dia mati nanti baru dia bilang, yang kau support all this while, yang kau taat all this while adalah Dajjal. Yang tertipu, kalau tertipu tapi imannya kuat, ya, terperangkap dan imannya kuat, tak elak, itu kira teraniaya. Tapi kalau yang suka rela mengikut dan merasa itulah selamat, tetapi binasa juga tak? Binasa juga. Kau menjawablah. Baru kau tahu aku menyesal, rupanya aku dapat binasa sampai aku mati rupanya. Dajjal, ya aku dah kena tipu Dajjal. Begitu ya. Tengok nanti kau punya Mr. Dajjal tak Mr. Dajjal, kalau Nabi Isa turun, dia terus tinggalkan yang dia dah promise macam-macam semua, dia tinggalkan. Dan orang masih harap tahu, oh tak apalah, tak akanlah, ini sebab dalam prosesnya. Sebab kalau proses kan mesti ada perubahannya, ada pergolakannya. Ini jatuh dulu, nanti akan naik balik. Dengan dia tengok rupanya ekonomi kita teruk lah. Nasib baik datang menyelamat dengan ikut cara dia. InsyaAllah dengan apa, dalam 6 bulan akan datang ekonomi kita akan mewah. Pas 2 bulan kok makin miskin. Ini proses dia. Kau tengok nanti. Allah, kau tengok nanti. Kau makin jatuh. Have confidence. Kau tengok yang dia punya jaya berapa banyak. Semua palsu. Dia tadi semuanya palsu. Kau tahu dalam kau menunggu promise dia, kau tunggu promise dia, Nabi Isa pun turun, hantam dia pun lari. Mr. Dajjal, how's your promise? Mr. Dajjal, how's my economy? Mr. Dajjal, how's my health? Mr. Dajjal, how's my this? Kau punya pasal lah situ aku nak lari. Dia lari nak selamatkan nyawa dia. Kau Mr. Dajjal lah dengan dia nanti. Saya tahu orang panggil dia Mr. Dajjal ke tidak. Ini contoh kita lah ya. Contoh kita. Sorry Mr. Dajjal pula. King Dajjal. Sebab lebih pada raja. Sorry King Dajjal pula. God Dajjal. Na'udzubillah min zalik. Berlindung sama Allah Ta'ala. Bukan hanya Mr. Dajjal, akan sampai orang naikkan dia sebagai God Dajjal. Na'udzubillah min zalik ya. Dalam hal ini kita mahu mengemukakan satu contoh pemikiran masyarakat kita. Misalnya pandangan masyarakat terhadap ilmu agama yang diistilahkan pada ulama sebagai ilmu fardu ain, iaitu ilmu yang wajib dipelajari oleh setiap orang mukallaf yang berakal dan sudah baligh. Katakanlah misalnya mengetahui syariat syarat dan rukun-rukun sembahyang, kerana sembahyang seorang belum dianggap sah apabila hal ini belum diketahuinya. Ya, dicontohkan ini Syekh Fahmi Zamzam bawa contoh. Mengetahui rukun, syarat sembahyang semuanya itu. Kan wajib fardu ain semua itu. Tapi nanti orang pandang mengetahui itu sebagai satu kolot. Mengetahui itu sebagai satu cetek. Itu aja kau nak belajar. Macam-macam bidang ilmu lah. Bidang perkapalan, bidang engineering, bidang apa semua tu. Allah. Orang bilang itu yang bagus. Ini yang tak bagus. Kita tinggalkan ilmu fardu ain. Semuanya sembahyang dengan tak ada hukum. Ataupun tak sembahyang langsung. Realiti masyarakat kita jelas menunjukkan bilangan yang begitu besar dari lapisan masyarakat yang belum mempelajari syarat-syarat dan rukun-rukun sembahyang dengan baik. Walaupun hanya ke tahap sekurang-kurangnya, iaitu sampai yang dapat dikatakan sembahyang itu sah oleh para ulama. Itu pun mereka tak belajar. Tapi mereka pursue pelajaran dunia tak? Bayar tak? Bayar, mahal. Waktunya panjang tak? Panjang. Kerana sangka pelajaran itulah yang menyelamatkan. Pelajaran itulah, that education, that knowledge, itulah nama kejayaan. Tetapi yang ini mereka tolak tepi.
Padahal ini yang the real kejayaan dan inilah kemestian. Itu yang bahkan ada bahayanya dan ada penipuan. Kena hati-hati. Kena hati-hati. Agak-agaknya dah menjurus pun pemahaman masyarakat. Rata-rata ya. Rata-rata. Mereka belum boleh membaca surah Al-Fatihah dengan baik. Tapi sudah banyak mengetahui ilmu-ilmu yang lain. Mungkin dalam matematik dia cemerlang. Di bidang sains baik, kemahiran hidup memuaskan dan seterusnya. Manakala ibu bapa mereka pula merasa tidak bertanggungjawab terhadap anak-anak mereka. Mereka hanya gelisah kalau melihat anak-anak mereka tidak berjaya dalam peperiksaan matematik, sains, geografi dan seumpamanya. Tetapi mereka tidak merasa gelisah kalau anak mereka belum boleh membaca Al-Quran atau belum dapat melakukan sembahyang dengan baik. Sedangkan kita telah pun mengetahui bersama bahawa sembahyang itu adalah tiang agama yang menentukan tegak atau runtuhnya agama. Orang tak kisah. Dari apa, jangan cakap perkara-perkara yang besar. Dalam rumah tangga sendiri, bab pelajaran anak-anak, kita kisah tak anak kita pas, kita mengatakan anaknya 7, tak pernah sekali pun satu anak bapaknya dengar cek Fatihahnya. Tak pernah satu pun bapaknya cek dia punya at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahnya. Tak pernah satu pun ayahnya cek wuduknya tu sampai kepada siku ke, tak sampai kepada buku lali ke. Tak pernah dicek pun begitu. Tapi kalau mata pelajaran lain semua, wah, bangga anak daddy, bangga anak daddy. Senyum, bapak dengan anak senyum, ambil gambar sama-sama. Zaman akhir bapak tuntut anak, anak tuntut bapak. Begitu ya. Anak akan mengeluh, daddy, kenapa daddy kasih saya gini? Kan dulu kau proud, anak daddy yang support kau. Kan kau say thank you to daddy dulu. Sekarang mana saya punya sertifikat daddy? Mana saya punya kedudukan daddy? Saya tak ada pahala lah daddy. Jawablah daddy and son, son and daddy. Begitu. Jika masyarakat kita telah banyak melupakan ajaran agama, tidak mengetahui rukun dan syarat sembahyang, bahkan masih banyak yang tidak mengerjakan sembahyang. Dan nampaknya keadaan seperti ini bertambah buruk dari hari ke hari. Sehingga apabila sampai di kemuncaknya, maka ketika itulah Dajjal akan muncul dan masyarakat akan menyambut kedatangannya. Kenapa? Dia punya ideologi selama ini semua pada dia good. Dan ini orang yang bawa. Kau behind all this. Maknanya kau masih orang yang paling baiklah sekali. Ya, baik. Dalam hal ini, Huzaifah bin Asid radhiyallahu an, seorang sahabat pernah berkata, Inna dajjala law kharaja fi zamanikum la ramatuhu sibyanu bil khazaf. Walakinnahu yakhruju fi naqsin minan nas wa khifatin minad din wa su'i zati bain. Apa dia? Artinya, sesungguhnya seandainya Dajjal itu muncul pada zaman kamu, itu zaman tabi'in, nescaya akan melemparnya dengan batu, tetapi akan muncul di saat bilangan umat Islam yang benar-benar kuat. Bersama itu hanya sedikit. Dan pengetahuan agama pun sangat sedikit. Dan orang ketika itu hidup dengan tidak mempedulikan nasib saudaranya sesama. Kalau sekarang Dajjal keluar dalam zaman, tentu orang akan reject, orang akan tolak. Tapi dia akan keluar dalam zaman yang agamanya sikit, keprihatinan sikit, tanggungjawabnya sikit. Maka dia rasa Dajjal yang membawa dia pelengkap hidup dia. Akan sambut Dajjal, akan raikan Dajjal, akan kompang menyambut Dajjal. Akan berasakan dia ni adalah, bila kita katakan tadi, orang semua dah isi form dah. Semua dah isi form kedajjalan. Setiap kriteria dalam form itu, A, B, C semua. Aku agree. Aku agree saja ya. Aku agree. Dah sign pun. Tapi tunggu, apa permohonan awak diterima ataupun tidak. Terimalah, terima. Tak dapat form berebut-rebut. Allah, nak jadi form Dajjal. Apabila Dajjal keluar saja, Dajjal pun cop, terima member kami. Thank you. Tetapi dia masih ada satu portion yang mesti tutup lagi. Dia mati baru portion itu dibuka. Rupanya yang kau sign ini adalah Dajjal punya form sebetulnya. Jadi keahliannya. Tapi kalau dia rasa beruntung aku dapat masuk dalam this group. Terus yang kata zaman-zaman tabi'in lah. Zaman saya masih kecil saja. Ya sebut Dajjal kalau keluar nanti gini. Orang akhir zaman berzina di tengah jalan.
Orang pagi mukmin, petang kafir. Dalam kita sana zaman tu nanti tak ada kiai ke? Pada zaman kita kan orang buat salah sikit yang kata na'udzubillah berzina. Laki-laki jalan pimpin tangan, perempuan saja wajib aja kena pakai ikan wajib. Hai, apa ini? Tak berani zaman dulu. Dan zaman tu tak ada orang alim ke, tak ada kiai ke, tak ada wajib-wajib boleh tegur ke? Kau sampai teruk sekali begitu. Sekarang dah aku tengok wajib ni yang galakkan. Allah, dan depan mata kita dah nampak kerosakannya berlaku. Ya. Allah. Zaman kita masih kecil dengan baca hadis ini ya. Ustaz kita baca Ustaz Abu Bakar bin Ali Bahsyuan itu guru saya masih kecil ya. Baca bab kiamat, bab apa semua. Umur kita dalam 8 tahun, 9 tahun ya. Kita dengar zaman tu tak. Sekarang kita salah sikit aja guru kita dah pekikkan kita kan. Kat masjid salah sikit, orang-orang zaman dulu Wak Mahdi tu garang, lempar pakai terumpa lagi. Pakai terumpa tau. Budak sebaik tak kena kepala budak kan boleh bocor ya. Dia lempar pakai terumpa tapi tak kenakan kepala lah. Kenakan tepi. Itu bukan buat salah apa. Terpekik-pekik sikit kat masjid aja lempar begitu. Zaman takkan sampai orang berzina tepi jalan, orang minum arak tak ada yang marah. Na'udzubillah dulu kalau sampai orang ada yang bunting tak kahwin ya. Gegernya satu kampung macam nak terbalik tau. Macam nak terbalik ya. Yang punya diri tu boleh macam nak buang negeri, macam boleh nak bunuh diri pun boleh punya aibnya. Tapi sekarang selamba aja. Orang boleh tengok, you punya baby, you punya baby. Semangat na'udzubillah min zalik. Itu bukan you punya baby, you punya bahabi. Na'udzubillah min zalik. Berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala, barang dijauhkan Allah Subhanahu Wa Taala ya. Allah, dalam hati kita zaman akhir zaman dah tak ada orang baik ke, tak ada orang boleh tegur ke, tak ada apa. Agak-agak ada sampai belum zamannya tak? Kalau ada yang sedar pun sekali mengatakan nafsi. Bahkan ada yang mengatakan dia punya he's got his right, is his right, his choice. Kebebasan untuk memilih dan itu kebebasan dia. Sekarang selalu kita dengar perkataan ni tak? Allah. Kadang-kadang orang bilang, kita live this era lah, why you masih kolot macam 1950s punya cara pemikiran lah. Allah. Bahkan dicemoh orang-orang yang ada pemikiran yang betul. Na'udzubillah ya. Di belakang mereka ada ulama su. Mudah-mudahan Allah Ta'ala melindungi kita dan keturunan kita dari fitnah Dajjal. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu alam bisawab. InsyaAllah akan kita baca ya. Tadi masyarakat menyongsong kedatangan Dajjal ya. The community that would usher in and welcome Dajjal. How they prepare to accept Dajjal. How they spread the ideology of Dajjal before the appearance of Dajjal. Sekarang kita akan baca pula tentang asal-usul keluarganya. Dia, bila saya baca Dajjal ya, ada di riwayat ada mengatakan dia orang zaman dulu sudah ada. Allah Ta'ala panjangkan umurnya, akhir zaman baru dia keluar. Sahabat sebut, Nabi diam, Nabi tidak nafikan. Maknanya kemungkinan. Ada pula mengatakan dia zaman Rasulullah, dia sudah ada. Ada pula mengatakan dia orang akhir zaman, baru lahir. Macam Mahdi, confirm orang akhir zaman. Apabila sebut akhir zaman, saya berdebur dalam hati saya. Saya dalam dengan Habib Alhamdulillah cakap tentang Dajjal. Dalam hati saya, Allah janganlah cicit aku, cucu aku, ya Allah aku berlindung, janganlah. Sebab kalau dia orang akhir zaman, bermakna atuk dia sudah ada zaman kita dulu ya. Janganlah cucu aku ya Allah, kalau ada ya Allah kau kasih aku ilamat biar aku cekik dia masih kecil-kecil ya Allah. Biar tak jadi Dajjal ya. Sekali minggu depannya Habib Alhamdulillah bilang, baca sambung riwayatnya, dia adalah pada keluarga Yahudi. Alhamdulillah aku Jawa ya. Jadi bermakna apa? Bukan daripada keluarga aku. Alhamdulillah bukan keluarga aku. Begitu ya. Bukan daripada keluarga aku. Begitu ya. Allah, keluarganya. Saya dengar gini berdebur sekali tau. Janganlah anak aku ke cucu aku yang jadi Dajjal. Aku tak rela ya Allah. Kalau betul lah, na'udzubillah, aku lindung ya Allah. Jangan ya Allah. Kalau betul, kau kasih aku ilamat ya Allah. Biar aku cekik dia ya Allah. Alamatnya minggu depan keluar. Bukan daripada keluarga kau itu. Keluarga Yahudi. Alhamdulillah tak payah cekik lah. Mudah-mudahan berlindung. Dan anak kita, insyaAllah bukan Dajjal tu bukan anak kita. Pegawai tinggi Dajjal. Tak mustahil. Na'udzubillah min zalik. Wallahu alam bisawab. Akhir da'wahum alhamdulillah rabbil alamin. Innal habib